kem latihan pra-Olimpik 13 Jun sehingga 1 Ogos di Mallorca, Spain. Sokongan tambahan daripada sport science adalah untuk memastikan keadaan fizikal Dato' Azizul adalah di tahap yang tertinggi sebelum di Paris nanti, dan juga dengan semua championship yang sedia dia participate sekarang. Atlet angkat berat negara iaitu Anik Kasdan juga sedang disokong oleh program RTG sepenuhnya dengan peralatan dan juga nutrition tambahan. Sokongan shared dedicated services yang diadakan di ISN juga menjadi satu dokongan baik yang telah diberi daripada RTG dengan kerjasama ISN. Malaysia House atau Malaysia House yang kita akan laksanakan buat pertama kalinya di Paris akan memberi sokongan sport science dan perubatan tambahan di premis Malaysia House yang terletak di Paris. Usaha ini disediakan untuk penjagaan dan sokongan sebaik mungkin untuk atlet kita yang berada di perkampungan sukan di Paris, dan juga hikmat tambahan yang diperlukan untuk atlet-atlet negara. Telah diluluskan pada hari ini juga adalah program fast track. Dengan program fast track yang fokus kepada atlet muda negara yang berumur antara 16 sehingga 25, beberapa tambahan kriteria sedang dilaksanakan untuk pelaksanaan program fast track. Misi ini adalah untuk mengejar pingat Olimpik negara di peringkat LA 2028. Maklumat selanjutnya saya akan serahkan press conference kepada Encik Jeffrey nanti untuk maklumat tambahan mengenai program ini dan detail-detail atau butiran yang perlu tahu. Yang pada hujungnya dengan program fast track, ada beberapa atlet yang telah dimasukkan ke dalam program fast track yang mengikut kriteria yang Encik Jeffrey akan bagi tahu nanti. Antara satu atlet yang telah tersenarai dalam program fast track yang jawatan kuasa membuat keputusan untuk membenarkan atlet ini bersama dengan RTG untuk jangka masa pendek sebelum fast track bermula selepas Olimpik 2020 di Olimpik di Paris nanti. Encik Bentran Rodik Lisis will be included into the RTG program for the coming months as he prepares for Paris Olympics. Pasukan squash, MSN dan Persatuan Squash telah mengadakan beberapa perjumpaan, dan saya juga akan berikan ruang untuk Encik Jeffrey memberi pembentangan mengenai program squash ke LA 2028 nanti. Itu saja YB daripada senarai press release perlu kita look pada media. Okey, saya minta Jeff bagi pihak Majlis Sukan Negara untuk tambah. Inisiatif baru di bawah Google komiti yang telah untuk memulakan projek baru untuk aktiviti muda lah, sebenarnya terkhusus mereka tadi 19 ke 25 tahun bagi capai ke arah Malaysia Sukan Olimpik LA 2024. We have to start now. Untuk preparation tu dimulakan oleh pihak MSN. Awal kali lepas Olimpik dan Contractual mereka akan melakukan nasihat di bawah RTG lah. Bagaimana pun sekarang kita dah mulakan, kita dah melakukan perbincangan dengan pihak Sosial contohnya bos, untuk memilih 4 orang atlet yang dianggap terbaik berumur bawah 25 tahun dengan ranking yang terbaik untuk dimasukkan dalam program fast track ini. Dan 2 atlet terjun iaitu Rodik dan juga Enric juga telah terpilih dalam program fast track ini untuk datang ke area nanti. Antara kriteria yang ditetapkan bagi ke program fast track ini adalah rank 20 terbaik dunia. Keduanya adalah pemenang pingat di Malaysia Sukan Asia ataupun Commonwealth, dan mana-mana atlet yang layak secara merit ke Malaysia Sukan Paris 2024. Jadi kriteria yang kita tetapkan ini adalah bagi mereka kita mewujudkan satu kelompok atlet muda ke arah Malaysia Sukan Olimpik di Paris di LA nanti pada tahun 2028. Dan jumlah ini akan ditambah selepas Paris, selepas kita mendapat lebih ramai atlet muda yang memiliki ranking 20 terbaik dunia. Mereka akan diberi sokongan bantuan segi peruntukan dan juga perkhidmatan sukan oleh pihak MSN juga ISN bagi kesihatan mereka ke arah Malaysia. They have to do fast track program jika kita nak lonjakkan prestasi mereka seberapa segera. Kalau proses biasa mungkin masa hingga 8 tahun, tapi melalui program fast track ni diharap kita akan dapat lonjakkan prestasi mereka dalam 4 tahun menjelang nanti. Untuk program squash, kita bersama dengan Datuk Info dan juga pihak strength untuk merangka program yang lebih khusus yang mana atlet seperti
Iau, Sifat Sagari, Alfa Azman dan Jara telah pun kita namakan dan bawa pakai fast track untuk mereka menjalani latihan dari sekarang sampailah ke LA. Iau dengan Sifat Sagari akan berada di luar negara, base di luar negara, iaitu Iau di UK, Sifat Sagari di US, dan mereka akan diberikan program yang khusus untuk persiapan ke arah Masyarakat Olimpik di LA nanti. Itu saja. Okay. Saya nak tambah, seperti yang anda tahu, jawatan kuasa Road to Gold adalah untuk 2 Olympic cycle. Okay. Bermaksud bukan sahaja untuk Paris tetapi untuk Los Angeles 2028 juga. Okay. Bermaksud sementara kita membuat persiapan untuk Paris, kita mesti mulakan persiapan sekarang untuk Los Angeles 2028. Kita tak perlu tunggu lepas Paris baru kita buat persiapan, kerana untuk squash mereka akan dimasukkan dalam Los Angeles 2028 tapi tracknya boleh bermula sekarang. Okay, itu sebab kita telah meminta untuk fast track atlet-atlet khasnya pemenang pingat Sukan Asia baru-baru ini untuk mereka membuat persiapan. Okay. Ada soalan setakat ini? Tan Sri, would you like to add anything? Okay, ada soalan? We had this issue. We know the athletes didn't qualify. Why don't simplify the process when the athletes don't qualify automatically include in the contract? If you fail to qualify, you don't have a meeting, you don't have to have discussion, you don't make the KPI, you're out of it. Would that be moving forward for LA28, simplify the process? Rajan, I'll take the question. It is all part of their contract, but we think anything that we do formally, when we approve an athlete to come in and we approve an athlete to be removed, we have to bring it to a meeting. It's formalities of how we are governed. So I believe this is just the due process that we have to take as well. There's a lot of consideration rather than just mere performance alone, but obviously, as you know, when it's clear the role and the criteria of the committee, the removal is something that we are forced to do and forced to look into, but obviously bringing it to a meeting is a proper due process. But the athletes know, because it's part of their contract. Okay. Saya nak tambah, untuk makluman semua, atlet-atlet yang layak ke Olimpik walaupun mereka tak ada dalam Road to Gold, mereka mempunyai fasiliti podium sedia ada. Dan memang semua fasiliti yang terbaik MSN boleh berikan dan ISN itu telah disalurkan kepada atlet-atlet kita. Okay, jadi tidak bermaksud mereka tak ada dalam Road to Gold, mereka tak dapat apa-apa bantuan. Road to Gold adalah top up services untuk bantu mereka dapatkan pingat emas. Okay. Hearing from athlete, we saw, we already anticipated that there would be some problem, not pinpointing at the divers. It's just the whole ecosystem. They had some issues. We couldn't see any progression from the new guys coming in, new athletes. There were signs we have seen, and now we don't have female divers in the Olympics. To rectify this, where we were powerhouse, we were behind China, and now we have dropped so far behind. Things to change from specifically for diving. Yeah. Any conversation, any plans? Have you met with the diving people? I have met with Panda Lila and Dabita together with coordinator Datuk Stewart. I've also met the coach. I've also met the Persatuan. MSN has done a post-mortem. They have summarised everything in a post-mortem, but that is pending the jawatan kuasa, where they will do the reforms that is needed. Apa nama spesifik, Jeff? Kita tengah mula kot jawatan kuasa kerja Sukan Terjun sekarang di MSN untuk membincangkan dan meneruskan plan pemulihan Sukan Terjun yang telah pun dirangka oleh pihak Persatuan melalui Technical Director Brian Nixon dan juga High Performance Manager Safwan. Plan ini tengah dibentangkan sekarang, dan kalau diteruskan besok pihak Persatuan akan umumkan apa plan tersebut, dan ini akan dapat merubah landscape Sukan Terjun dan dapat membantu memperbaiki apa kelemahan yang ada dalam Sukan Terjun sekarang lah. Itu kita akan umumkan besok lepas
Mesyuarat Jatuh Kuasa Kerja ni. Memandangkan ada satu progression for diving, bagaimana aplikasi kepada sukan-sukan lain ni? We already know that we have little bit declining di sukan archery, and then we have cycling pun kita ada bakat-bakat nak nak siapkan mereka ke LA 2028. Would that conversation also have been taking place? Your jawatankuasa, your pemulihan. Untuk jatuhkuasa pemulihan sukan terjun untuk mesyuarat jatuhkuasa kerja bagi bincangkan pelan ini termasuk daripada peringkat kebangsaan peringkat negeri. Kita akan tumpukan 4 pusat latihan di peringkat negeri khusus untuk diving yang kita akan beri bantuan jurulatih luar negara dan jurulatih tempatan di tempat negeri yang akan dibincangkan dan diputuskan di jatuhkuasa tersebut lah. Ini plan ini semua menyeluruh daripada peringkat bawah, peringkat negeri sampai ke peringkat kebangsaan. Kita juga akan tambah kekuatan jurulatih daripada 6 pada 8. Kita juga akan tambah few more things lah dalam plan tersebut. Tom tengah bersidang sekarang ni. Bagi sukan-sukan lain, saya rasa macam sukan renang, kita dah latih dari director, pun coaches pun dah sampai minggu lepas untuk memulakan tugas beliau. Dan ini juga salah satu langkah untuk memulihkan sukan renang. Nasir Nozal sebut dalam mesyuarat untuk kita bangkit bagi dua sukan iaitu olahraga dan renang. Kita dah buat untuk renang. Dan sebagai sebelum maklum, HLC pun dah luluskan program pembangunan untuk renang dan terjun yang kita akan laksanakan tahun ini bersama dengan pihak persatuan dan juga KPM, KPT. Dan kita harap benda ini akan dapat memberikan hasil dalam masa masa akan datang ataupun dalam masa yang akan datang. For cycling, kita tahu when Azizul was based in Australia at a young age, dia nampak progression. Now we have CC baru-baru ni, our younger guys have done well, Iza especially. So ada tak merancang juga untuk mereka biar sekolah, Rifan, Syah little bit older, Iza be based in Australia untuk repeat the proses yang digunakan Azizul? Okey, untuk sukan berbasikal, John Wesley telah pun dilantik sebagai technical director dan beliau akan melakukan tugas sebagai technical selepas Olimpik. Sekarang masih segi ketujuh latih basikal lah. Dan plan beliau telah pun dibentangkan oleh JKK pada bulan 12 lepas untuk program pembangunan sukan berbasikal secara keseluruhan. Sebab tu kalau kita tengok untuk berbasikal tak ada isu banyak sebab dia banyak layer dah kita wujudkan dan ada banyak pusat kita adakan, banyak perjalanan telah pun kita adakan. Semua ni ongoing proses yang kita ni dia cuma tambah baik lah. Kalau kita lihat progres sekarang sukan berbasikal, contohnya Izzah. Ini adalah daripada grup yang second group yang kita buat 4 tahun lepas dan beliau telah pun sekarang rank 22 dunia. Dan mungkin kita boleh push further untuk persiapan ke LA 2028 nanti. Jadi benda-benda ni memang dah dibincangkan dalam mesyuarat jatuh kuasa kerja pada bulan 12 yang lepas dibentangkan oleh John Besley. Saya nak minta Datuk Lee Chong Wei comment on Malaysia House, this facility that they have announced. Thank you, IB. I think the Malaysia House, I play in 4 times Olympics. And mungkin saya cadang kat Road to Go and RTG ini untuk atletnya facility. And mungkin kita pergi I go to 2004 Athens, 2008 in China, 2012 in London, and 2016 in Rio. I think for the 2008 is no problem in China, and 2012 because I don't stay in athlete village, we stay in outside, the food is no problem, and only have issue at 2004 and 2016 in Rio Olympics. And untuk saya cadangkan untuk ISN and prepare well for the athlete, play well, eat well, sleep well is more important for the preparation for the Olympic. I think the YB also support and also Tan Sri and also CDM also support this issue Malaysia House. I think kita extra prepare the food for the athlete. Mungkin dia makan kat bilis not so good, and mungkin boring, dia boleh extra kan pergi Malaysia House makan, and mungkin boleh ada different facility, have the physio there also, and a different way, mungkin ada different ada barang kat itu Malaysia House lah. I think this is a good for the Malaysia athlete prepare well and just
extra everything about the place lah. Okay. Saya thank you Datuk Lee Chong Hei. Saya minta Datuk Nicole David, who's also a board member of ISN, to comment on the facilities given for strength and conditioning and everything else. Yeah, thank you, YD. As ISN has been such a true supporter in my career, and right now for all our Olympic athletes and all our athletes, we are very fortunate that now with Road to Gold, they have specific services for each sport, and it's also catered to every athlete. So it's very customized towards what they need, and it's been very thoroughly written down. Every team has their own support staff in every context. So right now at the Malaysia House, we also have the support staff there, hands-on. If the players decide or the athletes decide to go to the house, like the Malaysia House, they are more free to just be more chill in a nice environment, and also they can do a rotation. So every time we always have ISN staff at hand at the venue, at the village, also at the Malaysia House, and at all other venues that is required. So we are very fortunate to have the support of ISN, and our team is going to be very looked after in the Olympics. Tan Spinoza. Okey, sebagai pengurusi bersama RTG, saya nak menyeru pada semua pihak, kita hanya berapa bulan lagi tinggal untuk kita menghadapi Paris Olympic. Let's all of us give full support to our athletes. Yeah. We do not want to push unnecessary pressure to them. I think we have given all the necessary support. We will want all Malaysians to rally behind our athletes. What we have done at the RTG at the moment, like badminton, cycling, and other athletes that already qualified, is to give them what are the necessary support to fill the gap between now and Paris. If you can see in terms of badminton, for instance, Peli and Tina, in terms of Aaron and so, even Ong and Theo requirement, all are currently being attended or fulfilled by RTG. So I do want all of us, again, as I said, to give full support to our players, our coaches, and the whole contingent of Malaysia. As far as the number of contingent, I don't think there's much. There are not going to be a big difference between previous 2020 and 2024. Maybe somewhere between 25 to 30. So this is, I think, it's a good number for us to put our focus, effort, and our energy towards making their preparation all so-called fulfilled. So that's all, Wabi. Okay. Anyone else? Datuk Menawan, you want to add anything? Datuk Amidin? ISN? Ada lagi soalan ya? Soalan berkenaan dengan Ziong baru ada kan? So dalam tempoh beberapa bulan lagi, kita lihat ada potensi tau Ziong layak ke Olimpik, dan sekiranya tidak, adakah nama beliau akan dibutuhkan? Okey, pertama sekali saya pun dah katakan sebelum ini bahawa dia punya health, dia punya welfare is the most important thing for us, ya. So kita tak mahu kita buat perkara-perkara yang mungkin menyusahkan beliau atau memberi kesakitan lebih pada beliau, akhirnya dia punya career itu akan terjejas. So he still have the age and the time to go to even next Olympic. At the moment, keadaan agak critical. We have to be a bit realistic in terms of dia punya kelayakan. Kalau kita lihat, okay, for your information, the surgery was successful thanks to ISN. Dan dia akan meneruskan dia punya rehabilitation, ya, as soon as possible. Dan kita berharap bahawa beliau akan segera sembuh. Itu yang penting. But in terms of what will be the tournament yang dia akan menyertai, I think let's see the progress first. We don't want to jump into any sort of conclusion towards this. Dia punya keadaan so far so good. Yeah. Progress sampai bila? Ada buat nanti ada letakkan? Kalau kita lihat the next 1 month contohnya, ya.
what you mentioned that among your meetings was a budget, right? Yeah. So can we know how, after today, how much money at least what the money is spent on? Yeah. We can only give you for last year's budget, 2023. We have prepared a summary for you. Okay, for 2024, it is still in the process, yeah? Yeah. Thank you, YB. Just to answer the question, the total spend was 3.53 million pertaining to costs to the specific sports. For diving, and we'll post this, yeah? So maybe if we miss the numbers, you can get it later. 458,177 ringgit and 45 cents for diving. For BAM and badminton under BAM, 1.182 million. For badminton pro athletes, 1.068 million. For berbicycle or cycling, 465,000. Angkat berat, 20,000. 25 ringgit and 44 cents. You will get the specifics when we post it. And for hockey, 342,903 ringgit and 62 cents. So these are the overall expenditures pertaining to the sports. So 3.53 million. As YB said, 2024 we will report at the end of the cycle. But information to answer your question. Thank you. So some of you may think, how come only 3 million? 3.53. Like I said, the bulk of it is covered by podium. Right? These are top-up services that we give to them. And I remember masa kita mula dulu, independent badminton players ada jumpa saya dan minta, kalau kita lihat perbelanjaan sebelum ini memang sangat adil. BAM, independent players, semua kita bagi peluang dan facility itu kita bagi. Cuma dalam proses itu mereka digugurkan kerana kita ada benchmark untuk penyertaan dalam Road to Gold. Okay. Sama juga untuk Paris nanti, walaupun Lizzie Jia beliau tidak sign komitmen dengan Road to Gold, okay, tetapi tidak bermakna kita tidak akan membantu beliau semasa di Paris nanti. Itu sebab bila kita ada facility Malaysia House, contingent Malaysia yang mewakili negara Malaysia, kita akan bantu sebaik mungkin. Sama juga untuk Lizzie Jia, perkhidmatan ISN, perkhidmatan MSN, yang itu memang kita akan sediakan untuk beliau jika beliau mahu semasa di Paris nanti. Okay? One more add-on. We have spent this much money. How much we are getting support from the corporate sector? We cannot just have government. That's a very good question. Sebenarnya dalam persiapan untuk Road to Gold Paris, kita telah mula menerima tawaran daripada satu syarikat yang menawarkan kereta, okay, untuk atlet kita, tetapi kita menjemput kalau ada GLC, ada brand-brand Malaysia yang berminat untuk memberikan ganjaran jika ada atlet yang boleh dapatkan pingat emas Olimpik pertama untuk Malaysia, dan syarikat-syarikat ini bersedia untuk memberikan ganjaran kepada mereka, mereka boleh menghubungi koordinator Road to Gold kita, iaitu Datuk Stuart Ramalingam. Okay? Kita nak bagi peluang kepada Malaysian brand kerana sekarang brand di luar negara telah datang untuk bagi kita tawaran untuk atlet kita lah. That's right. The offer for the first one now is for gold, silver and bronze. But for the program itself, again, we need GLCs to come in. Definitely, yeah. Any progress on that? Are they conversation towards that tax exemption, tax relief? We are ramping it up now. As we come closer now, initially we just really wanted to focus on all these facilities given to our athletes, and the qualifying period is still ongoing, and so we want the athletes in this to focus on that first. First, get yourself qualified without thinking about the ganjaran first. That's why we have not spoken about the ganjaran. Okay? But Rajan, in terms of the requirement for the programs and training towards Olympic, I think RTG is enough at the moment. But if you are talking about the participation of private sector in the whole ecosystem of developing the athletes, I think that's relevant to get
a lot more. The days of relying 100% on government is already over. So we need to bring a lot more private sector inside the ecosystem. Okay. Terima kasih semua. Thank you everybody for coming. Info semua nanti Datuk Stuart akan edarkan kepada media. Thank you. Baik, itulah dia mesyuarat sidang media yang telah diputuskan oleh Menteri Belia dan Sukan Hanayo, dan daripada perbincangan dan keputusan itu dapat Fariha rumuskan di sini, 2 atlet terjun telah pun digugurkan seperti yang kita semua sudah jangkakan, iaitu Datuk Pandala Rinong dan juga Nur Dabita Sabri. Tetapi satu atlet terjun yang sudah pun mara menerusi merit, iaitu Bertrand Rodick, telah disenaraikan dalam program RTG. Dan kita harus juga ingatkan bahawa apa yang dikatakan Hanayo sebentar tadi ialah program RTG ini bukanlah hanya satu cycle untuk Paris, tetapi untuk Olimpik 2028 juga di Los Angeles. So ada juga fast track punya program yang akan melibatkan atlet-atlet squash yang bakal beraksi di 2028 punya Olimpik di Los Angeles. Jadi itu saja yang dapat kami kongsikan. Kalau anda ingin lebih lagi, kita tunggu laporan penuh daripada Fatin, wartawan yang berada di lokasi sebentar tadi di Nadi Arena 7.30 malam ini. Saya Farazat, selamat, kita jumpa lagi.